Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Macam mana semua, sihat? Alhamdulillah, kita bertemu lagi. Aku sedang berada bersiaran di bandar JB. Hari ini 16 September. Selamat Hari Malaysia kepada semua. Orang cuti ke kayu ni hari. Biasa hari cuti ni memang, nak kata macam mana job kira memang slow lah. Lagi sekarang tengah bulan kan, jadi sajalah aku nak sembang-sembang lah, nak membebel siapa yang baru sampai ke channel aku. Selamat datang ke channel Aizat Mahadan. Subscribe, like, comment, share. Okey, aku pun tak tahu nak hala ke mana sebenarnya ni. Sekarang kita yang cari job, bukan job cari kita. Dia tak macam dulu kita boleh tunggu job masuk kan. Sekarang nak kena merayap lah. Aku nak pergi Laken sebenarnya ni, tapi macam pisang juga sebenarnya Laken tu. Jadi korang yang dah subscribe channel aku, terima kasih. Mungkin korang jumpa aku dari channel YouTube Afdhalluddin Zainuddin. Aku ada send video kan kat dia masa tu, pasal kereta e-hailing kenapa 10 tahun je. Bila aku fikir balik, memang sebenarnya bagus juga kerajaan buat 10 tahun untuk e-hailing. Yalah, kereta kalau 10 tahun ni entah mileage dah berapa mesti dah macam-macam bunyi lah kalau hari-hari jalan e-hailing kan. Tujuan aku post video tu cuma ni lah, untuk yang yalah, kereta tu dah nak habis bayar mungkin dalam 2-3 tahun. Owner kereta tu dia baru nak jalan e-hailing kan. Lepas tu 2-3 tahun je dah tak boleh bawa. Tu je lah tujuan aku. Tapi kalau dah kayu daripada kereta baru daripada awal 10 tahun kan, jadi apa kereta kan, barai lah. Atar pula aku punya ni. Nak gam tak gam-gam lagi ni. Jom, orang tak masuk-masuk lagi. Sekarang baru pukul 3, dah dekat pukul 4 lah. Okey, kalau korang ada tengok video yang aku post dekat Afdhalluddin tu kan, aku ada cakap kan kereta aku dah nak habis bayar. Kalau nak ikutkan aku boleh bawa e-hailing ni sampai 22 lah, bulan 2. Aku punya road tax mati bulan 2. Maknanya aku dah mungkin setahun lebih je lah boleh bawa kereta ni. Itulah aku sebenarnya terfikir-fikir lah. Aku ingat aku macam nak cubalah bawa teksi. Korang mesti tak setuju punya kan. Dah buat apa nak buat teksi, job payah, orang pun tak nak naik kan. Tapi itulah, bila aku tengok balik, kita ni macam-macam dah kena kan. PSV apa semua, lepas tu PUSPAKOM, medical check up semua kan. Apa yang kerajaan dah buat syarat-syarat tu kan, dah sama macam teksi tau. Kalau kita tengok balik, teksi ni pun boleh jalan Grab, potong pun 10%. Dan dalam masa yang sama dia boleh jalan juga MyCar ke EasyCab ke kan. Lepas tu kelebihan-kelebihan lain tu macam ada diskaun untuk tol. Kalau kita kereta persendirian ni kena bayar full kan untuk tol kan. Dari segi insentif pun tak sama macam kalau kita sendiri ni. Kalau kita bawa teksi kan, kalau contohlah bawa teksi kita jalan Grab kan, dia punya weekly insentif tu tak sama tau. Macam kan kalau kita jalan Grab kereta biasa ni, okey nasib lah, nanti pagi ada bonus berapa-berapa kan, kita tak boleh nak tahu berapa kita dapat bonus tu kan. Tapi kalau teksi kita jalan Grab, okey contoh 60 trip kita dapat berapa dalam tempoh seminggu 60 trip kita dapat berapa, 90 trip dapat berapa, 100 trip dapat berapa. Kalau korang tak percaya, nanti aku masukkan sikit lah sedutan daripada ada seorang berada ni. Dulu dia bawa e-hailing lah, kereta biasa. Selain aku dia bawa Alza ke apa. Lepas tu baru-baru ni, tahun lepas lah tak salah aku, Dia bawa teksi lah. Daripada dia bawa kereta biasa, dia berani ambil teksi. Dia bawa beza lah sekarang, dia bawa teksi kan. Jadi bila aku tengok video tu, apa yang dia share tu, aku rasa macam okey lah. Bawa teksi ni banyak benda-benda yang lebih berbaloi. Contohnya katalah Grab job sendu kan, lepas tu apps-apps lain pun sendu juga. Kita boleh ambil orang tepi jalan. Kalau kereta sendiri ni, e-hailing ni tak boleh kan, kena pakai apps. Jadi adalah nanti aku tunjuklah sedutan sikit lah, korang nanti korang boleh tengok full dekat video brother tu lah. Kalau kita tengok sekarang ni, pemandu hailing dengan pemandu teksi ni dah macam sama. Okey, apa yang saya katakan sama? Pertama, kita kena ada lesen PSB lah. So kalau kita tengok hailing pun dah kena ada dah lesen PSB, dah kena ambil dah. Kedua, teksi memang dia dah ada cover insurans siap-siap lah. So kalau nak bawa teksi, memang insurans tu dah ada sekali cover untuk penumpang dan kereta tu lah. So kalau kita tengok e-hailing pun sama je, dah kena ada insurans untuk cover untuk e-hailing. Yang ketiga, teksi memang kena pergi inspection kan. So kalau kita tahu sebelum-sebelum ni, teksi memang setiap tahun dia kena buat inspection sebanyak 2 kali. Lebih kurang 6 bulan kena buat. Tapi sekarang ni bila ATA baru dah gubah ni, dah tukar ni, bila ada e-hailing nak masuk ni. So teksi dengan e-hailing hanya perlu inspection sebanyak setahun sekali saja. Kan? So macam saya ni, kereta pun baru, belum berusia 3 tahun lagi, so tak ada masalah lah. So sama je macam e-hailing juga. So yang keempat, ada beberapa perkara lagi lah, sama lah lebih kurang macam e-hailing tadi juga. Dia kena ada kad pemandu, tu dia kena ada permit, dia kena permit, sama ada dia guna permit daripada company ataupun dia guna permit persendirian kan. Tak ada apa beza lah e-hailing dengan teksi sekarang ni, boleh dikatakan sama. So pada awal ni, saya macam tak berapa kisah sangat lah, tapi bila dia tengok secara keseluruhan lah, saya masih ada benda yang saya tak puas hati. Seperti menjadi satu kekurangan kepada pemandu hailing, tapi menjadi satu kelebihan pula kepada pemandu teksi. Okey, pemandu teksi dah nama pun teksi kan. So pemandu teksi ni dia boleh ambil penumpang di tepi jalan, tak kisahlah tepi jalan ke, tepi depan, belakang, kiri dan kanan, di mana-mana sajalah. So dia boleh ambil penumpang tak kira di mana-mana saja. Tapi kalau kita tengok pemandu hailing, boleh tak ambil penumpang di tepi jalan? Tak boleh. Kalau mereka ambil penumpang di tepi jalan, apa? Mereka terus dicop sebagai private sapu atau kereta sapu. So mereka hanya dibenarkan mengambil penumpang dengan hanya menggunakan aplikasi saja. Yang kedua, pemandu teksi ni dia ada dapat potongan tol separuh harga di semua tol di seluruh Malaysia. Kan? Kelas teksi yang dikelaskan kepada mereka adalah kelas 4. So yang ketiga ni, ada disediakan laluan-laluan khas kepada pemandu-pemandu teksi dan juga petak-petak menunggu yang disediakan kepada pemandu teksi di henti-hentian lah. Okay, so yang keempat adalah perbezaan dari segi komisen. Okey, seperti mana yang kita tahu, pemandu teksi boleh jadi boleh juga buat e-hailing ni, dan penolakan komisen yang dikenakan oleh syarikat e-hailing ni kepada pemandu teksi ni adalah sebanyak 10%. Apa saya kata berbaloi? Sebab senang je. Saya menjadi seorang pemandu teksi dan juga saya boleh buat e-hailing ni. Mana saya ada 2 job yang saya boleh lakukan. Saya boleh ambil penumpang di tepi jalan, saya boleh menggunakan meter dan juga saya boleh menggunakan e-hailing. Okey, ini adalah tambang yang saya dapat pada minggu lepas semasa menurunkan penumpang di KLIA. Saya dapat penumpang dengan menggunakan aplikasi Grab dari KL ke KLIA. Selepas saya turunkan penumpang, terus ada penumpang lain datang kepada saya dan tanya, untuk dia adakah saya ni masih kosong, dia nak menggunakan perkhidmatan teksi untuk pergi ke Ampar. So saya ambil dan saya menggunakan meter. Inilah tambang dia. Okey, ini adalah contoh inisiatif yang diberikan kepada pemandu teksi ya. Secara trip per minggu lah kan, teksi weekly trip target bonus. So kalau kita tengok kat situ, kalau saya dapat dalam 40 trip, saya akan dapat top up dalam RM40, 60 trip RM60, 80 trip RM95, 100 trip RM150 lah. Tapi kalau yang sebelum ni, saya memang buat, saya selalu achieve dalam 80 ke 100 lah. Kalau tengok macam minggu sebelum tu pun RM95, RM150. So tu. Jadi pendapat korang macam mana? Aku ingat aku macam nak cubalah. Kita boleh buat sewa kan, macam setahun ke, bukan terus sewa beli kan. Macam kita nak cuba dulu setahun, okay, kita kontrak. Kalau tak okey, dah pulang balik dekat company. Dia under company kan. Yang aku risau sebenarnya dari segi job lah. Sekarang dah ambil teksi, job tak ada apa, naik juga kan. Sewa harian tu, sewa bulanan kita nak kena bayar. Takut tak ada job, takut dia priority tu tak ada. Sebab ialah kalau teksi ni dia potong 10%. Kalau ni cerita Grab lah. Kalau kereta persendirian, kereta biasa 20%. Jadi Grab mestilah priority kat 20% tu. Banyak kan. Kalau dia teksi 10%, jadi dia mesti pilih yang lagi banyak. Tu je lah yang membuatkan aku rasa macam berbelah bagi. Tapi rasa macam nak try juga teksi tu. Jadi pendapat korang macam mana? Ni saja je lah, aku nak suruh korang tengok balik kelebihan teksi berbanding e-hailing ni. Tahu mesti ramai yang tak setuju punya lah, tapi tak apa, kita saja-saja je berbincang lah pasal ni, berbincang santai lah orang kata. Okay lah, apa-apa korang boleh komen lah dekat bawah. Aku rasa tu je kot. Nanti kita jumpa lagi lah dalam next video. Assalamualaikum, bye bye.